Di Melaka, Ketua Menteri Adli Zahari bertemu Yang di-Pertua Negeri Tun Dr. Muhammad Khalil Yaakob di pejabat beliau di Seri Negeri Air Keruh pagi ini. Perjumpaan itu bagi membincangkan perkembangan politik di negeri itu. Sejurus selesai perjumpaan yang berlangsung selama hampir 2 jam itu, Adli kemudiannya mempengerusikan mesyuarat Exco Kerajaan Negeri. Pertama, saya bagi pihak kerajaan ucap terima kasih kepada mereka yang berhimpun pada hari ini, dan kita harap himpunan ini dapat dibuat dengan aman dan mematuhi undang-undang dan sebagainya. Jadi kita saya cukup terima kasih kepada rakan-rakan NGO pentadbir kerajaan atas sokongan yang diberikan kepada Kerajaan Pakatan Harapan. Adli juga meminta penyokongnya agar bertenang dan memberi ruang kepada beliau untuk memberi perkhidmatan terbaik kepada rakyat. Hampir 500 orang dari badan bukan kerajaan NGO seluruh negeri berkumpul di hadapan perkarangan Kompleks Seri Negeri sebagai tanda sokongan kepada beliau. Sebagai kaum wanita menyokong sepenuhnya kepimpinan Tuan Haji Adli Bin Zahari lah. Okey, untuk rakyat negeri Melaka, banyak perubahan yang telah dibuat oleh Tuan Haji Adli lah. Sepatutnya rakyat negeri Melaka sangat bersyukurlah di atas kepimpinan beliau, dan kami harap dapat dikekallah Kerajaan Pakatan Harapan ini. Hari ini kita memberi sokongan penuh kepada Pakatan Negeri Melaka untuk terus menerajui negeri Melaka di bawah Yang Amat Berhormat Tuan Haji Adli Azhari, untuk terus bersama-sama membantu menaikkan negara Melaka khususnya bagi memastikan kemakmuran untuk rakyat tercapai.